Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So untuk sesi video tutorial pada kali ini saya akan tunjukkan apakah rupa interface untuk IESVE 2019. Okay, so kalau anda buka ataupun install software ini, okay, bila anda double klik, dia akan keluar to this page. This is called the landing page. So dia akan tulis tarikh lah hari ini bila anda buka. Sebabnya landing page ni perlukan connection internet, dan dia akan update all the items yang terbaru ataupun new news oleh IES. Okay, so kalau anda tengok dekat sini ada feature pack 3 now available. So mana-mana software yang belum update, anda boleh download dan update software tersebut. Dan dekat sini ada new item, maksud news terbaru, case study. Kita ada COVID-19 issue. Okay, this is a worldwide issue. Maksudnya kalau dulu saya pernah join training secara face to face bersama wakil lah daripada IES ni, dan bila saya check tadi dekat website untuk tengok pricing, harga untuk siap training dia, sekarang ni memang dia tak buat training face to face, memang worldwide tak boleh, ya. So apa yang dia buat adalah saya tengok satu session tu dalam secara online, one online session for one topic is around £200. So £200 you darab lah sendiri dengan harga ringgit Malaysia tu maybe around RM800 for one session only. Okay, and then dia juga ada share news about consultation yang dibuat. Dia akan buat dia punya team daripada IES juga ada buat consultation, bukannya consultant luar pun ada juga buat. So apa yang diorang buat, diorang akan create a company. So company ni give a consultation based on what are the services that the client wants, especially on building performance lah. Okay, retrofitting. Sebab saya kenal beberapa company di Malaysia. One of it, the leading company yang memang buat on building performance analysis. Memang dia buat study for some buildings to save energy. So nama company tu IEN, nama pun dekat-dekat sama kan, IEN Consultant, and it's a very big company. Dia international company and dia ada dia punya branch kat Malaysia. Okay, so dekat bawah ni you can also learn on your own if you want. Online training, ada lunch and learn, and some of this module ni free. Okay, but there are also yang kena bayar, sama macam yang you tengok dekat atas tadi lah, kat sini kan. Okay, and ICL ni is a new module bawah IES. So apa yang ia boleh buat adalah dia akan create simulated environment of a town. So saya dah tengok, saya dah baca juga about this thing, is that maksud dia digital twin ni adalah dia akan duplicate the real building dekat dalam satu kawasan. So apa yang saya faham, dia dah buat untuk Nanyang Technical Institute dekat Singapore. So dia duplicate the building, the surrounding of that university punya compound. Semualah ada kat situ. So apa dia buat adalah dia akan cuba buat satu simulation sebiji macam dekat dalam the real world punya building, and then dia akan cuba tengok what can we do improvement to the simulation, and dia apply balik dalam building tu. So kat simulation tu nanti dia buat data dapat data daripada real life lah. So maksud building tu sendiri akan supply data to the simulation. So real life data. Okay, so maksudnya ada sensors and everything. Okay, and the other one is on the right tu, resources ni. So resources ni macam help lah. So it's not like a training, but if you have any questions kan, you want to download patches, nak download apa ni, files macam weather files ni, so boleh dapatkan dekat resources sebelah kanan tu lah. Okay, so weather files ni satu benda yang very important bandingkan antara building simulation yang lain di luar tu. Kita ada static simulation, kita ada dynamic simulation. So IESE adalah dynamic simulation. So dynamic ni maksudnya kita akan dapat weather data yang real world, so dia apply dalam simulation. So maksudnya memang betul lah kita nak comply dengan requirements of some standards kan.
kita nak tengok dekat US macam mana disebabkan oleh weather, sebab weather ni berubah-ubah, ada season. Sama juga macam dekat Malaysia kita ada, walaupun it's a all year round wet, humid, high humidity and panas, tapi kita juga ada masa-masa yang mungkin panas tu certain bulan tu very panas, sangat panas. Setengah-setengah bulan tu hujan je kan. So all these things will affect your design of the building, and the performance of the building also affect human yang duduk dalam tu. Okay, and then at last effect dia punya apa? Comfort and also dia punya energy use. Okay, so on the left ni belum masuk lagi dia punya software. So on the left tu kita ada weather. Okay, macam saya cakap tadi, weather ni one of the important data for building simulation. Okay, so kalau you nak start, you can start either click ini IES online, you can also click the new project, or you can also open project, ataupun klik saja arrow ini untuk bawa anda ke dia punya working interface ataupun dia punya workspace. So this is how the interface for IES looks like. Okay, now ada beberapa komponen di dalam IES yang perlu anda tahu adalah, first things first, yang bila anda masuk kan, anda kena pastikan satu benda lah very important. Selalu orang dah buat kerja dia lupa. Okay, first kali kena tengok dekat bawah ni. Ni location. Okay, sebab kadang-kadang kita dah buat, kita run simulation, tiba-tiba tengok kita salah letak bangunan tu kat mana. So kena pastikan dia letak di Malaysia. So nak kena tentukan, double click kat sini lah. So dia akan tengok where you can update location of the building. So dia akan keluar this window. So dekat window ni nanti anda boleh pilih location yang sesuai. So kat Malaysia kita akan pilih di Malaysia, but I'm not going to explain this now. That one will be into another module. Okay, so untuk penerangan ataupun introduction pada kali ini, first that you have to know is dekat atas ni. So tab ni, all this tab ni adalah benda yang normal ataupun basic lah untuk any software bawah Windows. So kita boleh tengok ada file, ini all the typical items, open project, save project, import, export and all those things, exit kan. So ini dalam semua Windows punya software ada benda ni, apps ni, file ni, file tab Okay, and then you have edit. Okay, edit ni akan berubah apabila anda guna modul yang berbeza-beza. Modul apa? Modul tu kita katalah dalam IES ni dia banyak modul tau. Sebab actually IES ni is a Building Information Modeling Suite. Suite tu maksudnya dia ada beberapa application yang digabungkan di bawah satu nama. Okay, so IES ni sebab tu nama dia pelik sikit. Dia ada IES, ada VE pula. While asalnya adalah IES sahaja. Sebenarnya ada Virtual Environment. Virtual Environment tu maksudnya kita replicate the real environment tu jadikan dia virtual. Dan kita can make a simulation and get the result. Okay, kita compare the result to the real world. Okay, dekat sini kita ada beberapa modul. So bila anda, ini modul lah bawah application application nama yang di bawah IES ni. So dia ada modul. Modul dia adalah ni Okay, kita ada model 8. Kita model ada model 8, ada components, okay. And then ada solar, ada suncast, ada energy application. Kita bawa energy application ni, ada Apache HVAC, ada Macroflow, ada Vista Pro, and then compliance rating, okay, ada lighting, ada cost value, ada egress, ada mechanical study, okay. Kita ada CFD ni computational fluid dynamics, okay. And so far all these item lah di bawah application, okay. So katalah bila anda klik model 8, nampak edit dia adalah ini saja. So bila anda select yang lain, ini akan berubah. So select sangkas, ini juga akan berubah. Okay, so edit ni akan bergantung kepada modul ataupun application mana yang anda gunakan. Now next, view sama juga. View ni saya rasa dia tidak akan berubah, because this is going to maintain macam ni. Dia punya selection ataupun dia punya options adalah seperti yang ada dekat sini lah. So view ni lebih kepada dia punya workspace ni. Kita nak tengok view macam mana kan, nak rotate dia. Kalau kita dah ada bangunan, kita boleh rotate, tengok pada atas, bawah dan sebagainya lah. And also it can also provide you with a building template of dia macam jadual.
Okey, jadual tu akan dapat semua information yang anda telah key in ataupun anda create untuk bangunan ini. Okey, and then ada tools. Okey, tools pun akan berubah apabila anda berubah guna application yang mana, bergantung pada jenis application. Okey, ini pun akan berubah. Tengok ada Suncast kan. Bila saya klik model 8, Suncast tu akan hilang, dia ikut pada modul yang anda pilih. Saya pilih Apache, dia akan jadi Apache Okey. And go back to that, and then kita ada draw ni memang khas untuk model 8. Sama juga, ini adalah options yang terdapat di dalam modul application yang digunakan. Okay, dan ada selection. Okay, tengok berubah tak selection ni? Oh, juga berubah. Okay, bergantung pada application yang digunakan. Alright. And kemudian saya pilih balik pada model 8. And settings. Okay, settings ni pun tak silap saya juga bergantung kepada, kejap saya tengok berubah tak. Ya, bergantung pada application yang anda gunakan Okay, saya pilih model 8. Okay, kita pilih settings. And last sekali adalah help. So button help ni, yang file, edit and help ni adalah 3 button yang ataupun tab yang selalu ada dalam Windows punya application. Alright. So yang bahagian tengah ni adalah icon. So ni lebih kepada easy access ataupun quick access. So kalau anda ini adalah icon yang memang typical orang akan gunakan untuk every application tu. So sama juga dia akan berubah bergantung kepada application. Kalau saya tengok model 8, ini adalah icon-icon yang akan keluar. Kalau saya pilih Suncast, so ada icon yang boleh buka, ada yang tak boleh buka. Okey, kita pilih Apache. Okey, ada icon yang dibenarkan guna. Model 8 ada, okey boleh kan. Okey, microflow. Ada yang boleh, tak boleh. Tapi dia punya icon ni adalah icon yang typical dan dia tidak akan berubah lah. Sorry, dia tak berubah, bergantung kepada aplikasi, tak berubah. Cuma dia ada yang boleh pakai, ada yang tak boleh pakai. Okay, so icon ni are the main thing for easy access to the application ataupun penggunaan IES ni. Okay, apa yang kita ada kat sini, kita ada new project, kita ada open project. Kita akan also kalau tengok model 8, dia akan jadi import XML file. Okay, kita boleh save project, and then archive. Okay, archive ni dia akan zipkan semua semua projek yang anda buat di dalam IES ni. Okay, just want to let you know, macam saya cakap tadi, IES ni adalah Building Information Modeling Suite. So ada banyak software. So bila kita save, anda terkejut dalam satu folder tu nama projek anda, dalam folder tu akan ada lagi file lain. Tak sama macam drawing ataupun AutoCAD. Kan AutoCAD, SketchUp, bila anda save satu file je ada. For IES tak. So katalah anda dah buat model 8, akan ada satu file bawah model 8. Anda dah buat Suncast, akan ada satu lagi file bawah Suncast. So dalam satu folder tu ada file lain. So sebab itu anda perlukan this archive ni. So archive ni dia akan simpan semua dalam satu zip supaya anda tak hilang file tu. Takut nanti bila anda buka, saya dah run dekat Apache, hilang sebab dia tak save. Okay, so that's why archive tu penting. Save project, dia akan save dalam satu folder dan banyak folder. So nanti anda nak bawa susah lah sebab banyak folder kan. Sebab dia akan jadikan satu file saja. So you kena save bawah archive. Okay, so ini navigator. So navigator ni yang belah kiri lah. So this tab on the left is called the navigator. Kalau nak on, tekan saja. Okay. And then ini adalah dia punya apa nama ni bawah ni, browser kat bawah ni. So browser ni yang kalau kita pilih dia akan berubah bawah ni. Okay. Okay. So navigators yang ini. Okay, apa itu navigator? Okay, navigator ini adalah satu kemudahan yang dibuat oleh IES di mana ada third party company, bukan IES company lain yang membantu IES, dia orang buat dia punya programming dan dia akan bantu IES dari segi IES dan juga user lah. Katalah macam ini kita tengok kat sini ada OTTV. So OTTV ni banyak digunakan untuk Green Building Index punya calculation. So kat Malaysia kita ada Malaysia dan juga ada Hong Kong. And then ada dekat bawah ni ada Monodrot. Monodrot tu company juga company apa ni? For hybrid ventilation. Okay, and this is a company for, saya tak pastilah untuk apa ni, maybe dia adalah, kita klik okay, dia akan keluar apa produk dia. Ni mungkin for
those who are using to study on ventilation. Okay, ventilation boleh gunakan ini untuk membantu anda buat analisis. Okay. Okay. So ada apa lagi? Contoh ni kita ada macam-macam lah. So ini adalah third party ataupun perkara benda-benda macam programming yang telah dibuat oleh orang lain memudahkan anda untuk buat analisis. Kalau kita nak tengok, nak study pasal apa ni, VE gaya, contoh kita nak cari pasal bioclimatic analysis. So dah ada punya requirements. Pastikan anda penuhi semua ni, terus anda boleh buat punya report. Okay. So ini adalah navigators. Okay, kita patah balik. Saya selalu gunakan untuk kelas ini adalah OTTV Malaysia. So application balik. Alright. So yang di kanan ni, ini adalah dia punya working space icon ataupun quick access. So kalau kita pilih, dia akan berubah mengikut application yang kita aktif. Kalau kita tengok, kita pilih Suncast, nampak dia akan ubah. Kalau kita gunakan model IT, ini adalah ikon-ikon digunakan untuk buat kerja dalam model IT. Kalau kita gunakan Apache ataupun Microflow, nampak dia akan berubah. Baik. Okay. Okay. So I think that's all for pengenalan bagi user interface ataupun UI VE, IESVE. Sekiranya anda ada apa-apa soalan, boleh tinggalkan di dalam chat room di bawah, ya. Okay, terima kasih. See you again on the next session. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.